Sejak kecil lagi, aku bercita-cita untuk mengembara dan melihat dunia ini. Bagiku, hidup tanpa keluar dan melihat keindahan dunia ciptaan Tuhan ini adalah hidup yang sia-sia. Dan apabila aku menjadi seorang dewasa, aku merealisasikan impianku sejak kecil itu. Aku berjaya mengumpulkan kekuatan untuk meninggalkan segala-galanya, keluar dari rutin dan keselesaan hidupku dan hidup sebagai seorang pengembara. Berseorangan tanpa ditemani sesiapa. Aku hidup di jalanan, mencari pengalaman hidup dan melihat dunia ini daripada pandangan seorang pengembara. Kali ini, aku merentas ke dunia Arktik untuk melihat sendiri fenomena alam yang terjadi cuma di sana. Aku bukan sahaja kagum melihat keajaiban fenomena alam di situ, tetapi ianya mendekatkan lagi diriku kepada pencipta sekalian alam. Dengan basikal, aku menjelajah. Sejak aku tiba di bumi Iceland 3 minggu sebelumnya, langit di sini sentiasa diterangi cahaya matahari. Matahari tidak tenggelam di bumi Arktik selama lebih sebulan lamanya di musim panas. Aku mengembara berseorangan dengan basikalku, mengambil masaku sendiri. Kagum dengan keindahan bumi Iceland ini. Aku mengambil sebuah feri, menyeberangi lautan Atlantik Utara untuk ke West Fjords, ke utara, ke garisan Arktik, untuk mengejar cahaya Arktik. Jun 2012. Sudah hampir 3 minggu aku berkayuh di Iceland, bermula dari lapangan terbang di Keflavik. Aku kemudiannya mengambil sebuah feri untuk merentas lautan Atlantik Utara dari Stikkiholmur ke Bridafjordur, sebuah jati yang sunyi di West Fjords. Hujan turun membasahi bumi di West Fjords setibanya aku di sini. Tempat ini dipenuhi dengan bunga-bunga lupin Alaska ini, yang tumbuh secara liar di sini. Keadaan di West Fjords ini jauh lebih sunyi berbanding dengan bahagian barat di Iceland. Kadang-kadang aku tidak nampak walau seorang pun manusia dalam sehari. Dan jalan-jalan di sini lebih mencabar kerana West Fjords ini dipenuhi dengan gunung-gunung
dan tebing-tebing yang tinggi. Masa saya mendaki gunung-gunung di West Fjords tu, saya teringat balik masa pengembaraan saya yang pertama, masa saya mendaki gunung-gunung di Tibet 3 tahun dulu di China. Perasaan dia sama je. Saya rasa macam ada battle antara badan fizikal saya dan mental saya. Kadang-kadang rasa macam climbing tu never ending. Berjam-jam saya kayuh di kawasan-kawasan gunung tu untuk sampai ke mountain pass. Badan saya dah penat dan badan saya akan cakap stop, berhenti. Saya dah penat, kaki dah sakit. And then mental saya akan lawan balik. Dia akan cakap jangan give up. Sikit lagi nak sampai atas. Jadi perasaan saya tu akan berlawan-lawan. Badan saya suruh stop, tapi mental saya akan lawan balik, cakap jangan give up. Setelah berhari-hari aku melalui kawasan pergunungan sepanjang hampir 300 km di West Fjords, aku akhirnya sampai ke Isafjordur, sebuah bandar yang amat terpencil di wilayah West Fjords. Bandar yang kecil ini adalah seperti sebuah oasis di pertengahan padang pasir. Aku berhenti di bandar ini selama seminggu kerana di sinilah aku berada paling hampir di garisan Arktik semasa di Iceland. Dan di sini, aku melihat keajaiban fenomena Midnight Sun. Cahaya dan warnanya membuatkan aku terasa seperti aku berada di alam fantasi. Setelah seminggu aku berhenti di Isafjordur, aku kembali mengayuh di kawasan pergunungan di West Fjords. Aku mengayuh di sepanjang persisiran pantai di wilayah ini, sepanjang lebih kurang 400 km. Sepanjang saya di Iceland ni, saya tak pernah ada apa-apa pun masalah untuk cari tempat camping. Mana-mana saya pergi akan ada air terjun ataupun sungai. So dah tak ada apa-apa masalah untuk cari air untuk minum, membasuh, memasak dan sebagainya. Tapi satu masalah dekat sini ialah saya terasa sejuk tiap-tiap malam. Walaupun masa tu tengah-tengah musim panas, masa malam suhu boleh jatuh sampai 0 Celsius. Selalunya bila saya dah masuk dalam sleeping bag, saya memang tak akan keluar lagi sampai tiba waktu pagi bila dah panas sikit. Dan seperti biasa, aku akan mencari tempat strategik yang mempunyai punca air untuk memasang kemahku. Aku berasa amat letih di waktu malam kerana aku mengayuh hampir 100 km sehari di kawasan pergunungan di sini. Tetapi aku tetap meluangkan masa untuk melihat fenomena Midnight Sun di waktu malam selagi aku masih ada di wilayah West Fjords ini. West Fjords adalah antara wilayah yang paling terpencil di seluruh Iceland. Masa saya dekat situ, kadang-kadang dalam setengah jam satu je kereta yang lalu. Saya rasa terlalu sunyi masa saya dekat West Fjords. Tapi bila saya lalu dekat jalan tepi laut Atlantik Utara tu, kadang-kadang saya dengar bunyi yang pelik daripada laut, macam bunyi kapal selam ataupun benda-benda yang besar.
Lepas tu bila saya toleh dekat laut, saya nampak ikan paus besar macam kapal selam. Banyak kali saya try nak ambil gambar dia, tapi dia selalunya spontan dan kejap-kejap je. So banyak kali saya miss. Pengembaraanku di wilayah Westfjords ini adalah saat yang paling sunyi dalam seluruh pengembaraanku kali ini. Kebanyakan kenderaan yang lalu di sini adalah pelancong asing. Wilayah Westfjords ini terdiri daripada cuma 7,000 penduduk dan lebih setengah dari jumlah ini menetap di Ísafjörður. Tetapi pada suatu hari, aku ditemani oleh sesuatu dan tidak lagi merasa sunyi sepanjang hari. Aku didatangi oleh seekor anjing yang jinak, yang tiba-tiba datang dari arah yang tidak aku ketahui. Anjing ini mengikut aku ke mana-mana saja yang aku pergi. Come on, come on. Hey. Hey. Aku berasa kagum dengan anjing ini. Ia adalah seekor anjing yang amat kuat dan mampu mengejar aku, walaupun kadang-kadang aku mengayuh dengan begitu laju. Anjing ini akan mengejar semua kenderaan yang lalu di sini. Dan akhirnya, dia akan kembali kepadaku dan mengikut saja ke mana yang aku pergi. Dia cuma akan berhenti setiap kali bila aku berhenti untuk berehat. Dan bila aku menyambungkan kayuhanku, dia akan sambung berlari bersama-samaku. Anjing ini berlari hampir sepanjang hari dan mengikut aku sejauh lebih kurang 80 km. Mungkin pasal saya terasa sangat-sangat lonely masa saya dekat Westfjords tu. So saya rasa macam rapat pula dengan anjing tu. Saya pun tak tahu itu anjing orang ke ataupun anjing liar, tapi dia memang jinak. Every time bila saya duduk berehat, dia akan merayap kejap, lepas tu dia akan duduk balik sebelah saya. Dia tunggu je bila saya nak jalan balik. Dan sehari suntuk, anjing tu akan ikut saya sampailah bila saya nak berhenti untuk pasang kemah, lepas tu baru dia hilang. Macam tu je. So saya rasa agak sedih juga bila tiba-tiba je dia dah tak ada. Keesokan harinya, aku terkenangkan anjing yang mengikut aku itu. Sekali lagi, aku mengayuh basikalku berseorangan. Masih lagi melalui kawasan-kawasan pergunungan di wilayah Westfjords. Dan kembali ke saat-saat yang paling sunyi dalam seluruh pengembaraanku. Tetapi perjalananku di Westfjords telah hampir tiba di penghujungnya. Ini adalah malam terakhir aku berkhemah di wilayah Westfjords sebelum memasuki utara Iceland. Aku berada cuma kurang 100 km sahaja lagi untuk sampai ke sebuah bandar seterusnya untuk mendapatkan bekalan makanan dan membaiki beberapa kerosakan yang kecil pada basikalku. Dan dengan bekalan makanan yang masih ada, aku masih boleh bertahan di sini selama seminggu. Jadi, aku mengambil saja masaku sendiri.
Saya biasanya bawa makanan yang senang nak dibawa, ringan dan tak ambil masa yang lama untuk disediakan. Masa mula-mula dulu, terutamanya masa saya di Asia dulu, saya bawa makanan seperti kentang, garam, oats, kismis dan madu. Makanan yang saya bawa mostly untuk tenaga je. Jadi masa breakfast, saya akan makan oats campur dengan kismis dan madu untuk tenaga. Dan pada sebelah petang pula, saya selalunya akan rebus je kentang tu, tabur garam sikit dan makan untuk kenyang. Tapi bila dah lama-lama, saya rasa nak makan sedap-sedap, nak makan pedas-pedas. Jadi kadang-kadang saya bawa je spaghetti, makaroni, nasi. Dan saya bawa sekali tom yum paste, cili, bawang dan sebagainya. Jadi makin lama, barang-barang yang saya bawa tu makin berat. Dan saya akan bergerak lagi perlahan. Tapi saya tak kisah sangat kerana saya lagi suka bergerak perlahan-lahan. Dan saya dah rasa macam saya ni betul-betul hidup di jalanan, betul-betul hidup di atas basikal. Jadi saya lagi suka bila saya ada semua barang-barang yang saya perlukan. Semakin lama, aku terasa semakin selesa hidup di jalanan. Hidup di basikalku. Hidup sebagai seorang nomad. Mengembara. Aku dapat melihat dunia yang luas. Banyak yang dapat aku pelajari dan aku dapat meluangkan banyak masa dengan diriku sendiri. Aku kemudiannya meninggalkan wilayah Westfjords dan memasuki kawasan di utara Iceland dan mula melalui bandar-bandar yang kecil. Aku singgah sehari di Akureyri, bandar kedua terbesar di Iceland selepas Reykjavik. Aku cuma singgah untuk mendapatkan bekalan makananku dan membaiki beberapa kerosakan yang kecil pada basikalku. Aku kemudiannya melalui sebuah air terjun antara yang paling cantik di seluruh Iceland, Godafoss. Ia mempunyai ketinggian 12 meter dan panjangnya adalah 30 meter dan antara tempat yang popular di kalangan pelancong. Aku memasang kemahku berdekatan. Kerana aku ingin meluangkan masa di sini semasa tiada sesiapa, di waktu malam yang sunyi. Air terjun ini mendapatkan namanya lebih 1000 tahun yang lalu setelah seorang ketua paderi di sini telah menukar agamanya kepada agama Kristian dari agama pagan dan akhirnya membuang semua patung-patung Tuhan pagan Vikings di dalam air terjun ini. Dan ia digelar sebagai Waterfall of the Gods atau Godafoss dalam bahasa Nordik yang lama. Dan cuma beberapa kilometer dari situ, aku berhenti lagi. Kali ini ke Mývatn, sebuah kawasan yang aktif dengan aktiviti gunung berapi. Aku berhenti beberapa hari di sini. Kawasan ini dikelilingi oleh banyak gunung-gunung berapi yang kecil.
Dan antara yang paling aktif ialah Krafla yang terletak cuma beberapa kilometer dari sini. Aku menerokai hampir kesemuanya kerana aku begitu kagum dengan pemandangan di kawasan gunung berapi di sini. Ia juga mempunyai sebuah tasik yang besar, hasil daripada letupan gunung berapi di sini. Air di tasik ini amat panas. Suhunya boleh mencecah hingga ke 50 darjah Celsius. Dan setengah tempat seperti di steam ini, suhunya boleh mencecah hingga ke 200 darjah Celsius. Pemandangan yang unik sebegini membuatkan aku terasa seperti aku berada di sebuah planet yang lain. Ramai yang bertanya apa persediaan dan persiapan-persiapan yang saya buat sebelum saya mula membuat pengembaraan macam ni. Sebenarnya saya tak ada buat apa-apa pun persediaan, kecuali benda-benda macam visa semua tu saya akan cari maklumat dia dekat internet. Tapi benda-benda macam daripada segi fizikal, mental, skill nak survive semua tu memang saya tak ada. Saya memang start daripada kosong. Bagi saya, kalau kita betul-betul nak bersedia untuk membuat pengembaraan macam ni, sampai bila-bila kita tak akan bersedia. Jadi bila saya dah mula mengembara tu, masa saya dah berada di tempat tu, masa itulah baru saya tahu apa yang patut saya buat, barang-barang apa yang saya patut ada, jalan mana yang saya patut pilih dan sebagainya. Aku lebih suka belajar dari pengalaman. Bagiku, pengalaman adalah guru yang terbaik. Hidup sebagai seorang pengembara, aku belajar merelakan apa-apa sahaja yang datang di dalam hidupku, yang baik ataupun yang buruk. Semasa aku mengembara, aku cuba tidak akan memikirkan masa depanku ataupun masa silamku. Aku cuma menumpukan fikiranku pada persekitaranku pada masa itu. Dan cuba menyedari kehadiran Pencipta yang Maha Agung.